Hi guys, don't forget to subscribe, click thumbs up and on button loceng kat bawah tu for more updates. Hi guys, seperti yang aku janjikan, aku nak sharekan kepada korang macam mana korang nak mendapatkan the best cookies ever. So make sure korang jangan lupa tekan button subscribe sebab button subscribe tu percuma. Jom aku sharekan kepada korang. Benda pertama, korang jangan derhaka sama sekali dengan korang punya resepi. Okay, jangan ikut-ikut suka hati, tambah, tolak, suka-suka hati korang. Okay, jom aku sharekan kepada korang 6 tips to make a perfect cookies. Benda yang pertama, korang perlu gunakan whisk or spatula. Aku tahu ramai antara kita ni yang rajin sangat beli mixer, betul tak? Tetapi mixer tu tak sesuai untuk digunakan untuk buat apa-apa cookies. So kalau korang ada whisk ataupun spatula ataupun sudu, korang guna je untuk kacau korang punya adunan tu. Yang kedua, macam mana korang nak dapatkan a best cookies tadi? Korang perlu gunakan a melt chocolate chips. So dekat sini aku recommend korang untuk gunakan Berries ataupun Hershey's chocolate chips. Sebab dia ada macam pahit and manis yang macam complement each other lah. Memang sangat perfect. Okay, next one apa yang kita perlu buat adalah masukkan ke dalam zip bag adunan tersebut. Kenapa aku tak masukkan bekas-bekas je? Okay, sebab aku nak elakkan satu benda yang akan berlaku, iaitu wap air. Benda tu akan melembikkan korang punya adunan. So make sure korang masukkan dalam zip bag. Tu penting tu. And after that, korang akan chillkan dia dekat chiller or freezer korang. Tapi dalam freezer korang tak boleh biar lama-lama, nanti dia beku pula. Okay, next tip ni sangat penting untuk korang avoid daripada cookies korang punya buntut tu hangus. Okay, korang perlukan grease paper kat sini. Okay, grease paper ni akan avoid daripada direct heat terus daripada korang punya loyang tu kepada korang punya cookies. So, tak adalah korang dapat buntut yang hangus kan? Okay, next one adalah korang perlu susunkan dia berselang-seli macam aku susun ni. Kenapa? Sebab kita nak make sure that heat tu sekata je pergi kat korang punya cookies. Then it will be so perfect. So, simple bukan tips-tips aku? Okay, untuk korang yang dah biasa buat cookies, aku tahu korang selalu akan buat 3 layer at once. Okay, ni aku nak bagi tips untuk cookies tu masak dalam keadaan perfect. Korang gunakan 1 loyang at once. Dan, lepas right after korang keluarkan dia daripada oven, jangan korang biarkan atas korang punya dulang. Korang terus transfer atas rack ataupun korang transfer je lah atas apa-apa yang at least korang boleh avoid heat daripada dulang tu tadi. Untuk penggemar-penggemar cookies, korang mesti nak buat cookies untuk hari raya ni kan? So korang boleh gunakan tips-tips aku ni untuk mendapatkan a perfect cookies. Okay, so if korang berjaya menggunakan tips-tips ni semua, cubalah korang comment down to below, aku nak tengok. Dan jangan lupa subscribe, dan thanks kepada semua yang dah subscribe. And akhir kata daripada aku, selamat berpuasa dan selamat Hari Raya.